Baik, terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Pelbagai perayaan yang diadakan di Sabah terbukti menjadi jambatan utama ke arah penyatuan bekerjasama bagi mempertahankan keamanan, persahabatan dan kebersamaan untuk kekal sebagai modal terbaik satu Malaysia di negara ini. penyatuan berkenaan bukan hanya melalui penyertaan pelbagai kaum, malah kerjasama menerusi strategi Lautan Biru Kebangsaan, NBOS, dalam penganjuran sesuatu perayaan. Demikian dinyatakan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Salih Tun Said Kruak dalam sambutan Pesta Kehamatan Peringkat Bandaraya di Padang Merdeka, Kota Kinabalu. Hadir sama isteri beliau Datin Seri Panglima Datuk Raya Erom dan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Edward Yong Oifa. Katanya penganjuran program yang mendapat kerjasama Jabatan dan Agensi Kerajaan Persekutuan dan Negeri, NGO, pihak swasta dan penaja sekaligus memperlihatkan semangat kerjasama dan perpaduan komuniti. Datuk Seri Dr. Saleh menambah kerajaan sentiasa menitik beratkan agenda pembangunan dalam semua hal demi keamanan dan kesejahteraan sebuah negara seiring kemajuan yang dikecapi. Dalam majlis ini, Karina Mah, 22 tahun, muncul juara untuk ngadau Bandaraya Kota Kinabalu dan menerima wang tunai RM4,000 ringgit, mahkota trofi hadiah iringan dan beasiswa pengajian diploma bernilai RM10,000. Tempat kedua dimenangi Angel Sukadamai Marshall, 22 tahun. Manakala tempat ketiga milik gadis berusia 21 tahun, Vanessa Audrey Gilbert pelbagai pandangan, hasrat dan harapan para belia di daerah Kota Merudu sempena program Transformasi Nasional 2050 TN50 telah disuarakan oleh pemimpin-pemimpin belia yang mewakili 23 persatuan belia di daerah itu. Ini merupakan program kedua selepas daerah Ranau. antara aspirasi yang disorakan ialah berkaitan kemudahan sukan seperti kompleks sukan, program kebajikan asnaf, penubuhan pusat latihan kemahiran dan pusat pemprosesan makanan laut. Perhatian juga tertumpu kepada permintaan bagi menyediakan ruang latihan kepada persatuan silat di daerah itu memandangkan kejayaan ahli-ahlinya yang telah menjuarai beberapa kejohanan silat di peringkat daerah, negeri, kebangsaan dan di peringkat dunia. Yang kami harapkan daripada uh, pihak ini, ikon belia membantu kami uh, untuk menyuarakan, untuk mendapatkan kami satu tempat yang uh, selesa ataupun boleh dicakap mampu milik untuk kita bayar dia punya lampu lah. Semua persoalan dan aspirasi belia Kota Marudu telah dijawab ikon belia Sabah, Haji Hafiz Yamani Datuk Musa di Dewan Serbaguna Kota Marudu. Bercakap kepada pemberita RTM selepas majlis itu, Haji Hafiz amat berpuas hati dengan penyertaan dan idea serta cadangan yang dikemukakan. Kita telah mendokumentasikan permintaan itu dan kita akan bawa dia ke KBS kemudian beliau dan sukan untuk tindakan seterusnya. Haji Hafiz yang juga pengurusi Pemuda Barisan Nasional Sabah juga berharap agar para belia sentiasa berfikiran terbuka, positif, memiliki jati diri yang teguh dan sentiasa menyokong agenda pembangunan belia yang telah digariskan kerajaan. Sebuah pusat latihan dakwah Al-Bukhari Kelolaan Pertubuhan Islam Seluruh Sabah Usia bernilai RM5 juta ringgit dijangka siap September ini. Pusat latihan dakwah yang terletak di kampung Marasim Sim Kota Marudu itu bakal menempatkan 400 pelajar. ketika melawat kerja-kerja pembinaan pusat latihan dakwah berkenaan yang dipertua usia Tun Sakaran Dandai berkata sehingga kini kerja-kerja pembinaan mencapai 80% dengan menyediakan kemudahan seperti bilik kuliah, dewan, asrama, surau dan gelanggang sukan. Pusat ini didirikan di atas tapak tanah seluar 3 ekar yang diwakafkan oleh mantan imam kampung Marasim Sim Haji Ali Akbar Olong. Katanya pengujudan pusat latihan ini mampu menyediakan ruang latihan kepada pelajar-pelajar di kawasan sekitar kota Marudu selain mempertingkatkan kualiti modal insan khususnya ke arah merealisasikan hasrat kerajaan selaras dengan ajaran Islam. Pusat ini juga akan memberikan bimbingan agama yang berterusan untuk melahirkan pendakwah yang berketerampilan dan berwawasan. Tun Sakaran juga berharap pusat latihan dakwah ini akan menjadi sinar kejayaan dan kecemerlangan kepada usia dalam melaksanakan amanat umat Islam di negeri ini bagi memartabatkan syiar Islam. Karnival Keusahawanan Peringkat Negeri Sabah 2017 yang berlangsung di Kompleks Sukan Lahat Datu berjaya menarik kira-kira 5,000 pengunjung dan disertai lebih 80 pameran dan jualan pelbagai produk IKS seperti makanan, kraftangan, pembuatan dan pakaian. pelbagai cara digunakan pengusaha IKS bagi melariskan produk masing-masing termasuk memberi peluang kepada pengunjung merasai produk makanan mereka Karnival Anjuran Dewan Usahawan Bumi Putra Bersatu Malaysia Negeri Sabah ini seharusnya wajar diadakan sekurang-kurangnya dua kali setahun untuk meluas dan mengukuhkan pasaran produk IKS. Tujuan Karnival Keusahawanan Peringkat Negeri Sabah yang kita anjurkan oleh Dewan Usahawan Negeri Bumi Putra Bersatu Malaysia hari ini adalah untuk mengetengahkan usahawan-usahawan di sekitar negeri Sabah, ya khasnya di daerah Lahadatu, untuk mengetengahkan produk-produk mereka dan mengembangkan lagi perniagaan mereka seiring dengan kita punya objektif Dewan untuk membantu para-para usahawan. Alhamdulillah saya dapat diberi peluang dalam menjadi peserta dalam program ini. Ia sangat bagus untuk saya seperti saya, peniaga-peniaga kecil. So secara tidak langsung saya punya produk dapat dikembangkan lagi di diketahui umum. Dijemput untuk menjual di di tempat ini siapa tahu maksudnya, maksudnya bagus ke ni program? Bagus juga so, ya. Apa bagus? Sebab sebab anu kan kita ramai juga menjual di sini mm -hmm. macam-macam anu jualan buka baik ada uh, untuk yang usahawan-usahawan ini. Lah. Nah, itu buka dikannya tu. Bagaimana dorong boleh kembangkan lagi dorong punya produk-produk. Karnival kali ini sekaligus memberi peluang kepada pengusaha IKS di negeri ini mengembangkan perniagaan mereka bukan sahaja di dalam negeri, malah ke luar negara sekaligus membantu menjana pendapatan usahawan tempatan. Program Marhaban Ya Ramadan Musim ketiga telah menampilkan personaliti Islamiah pencetus transformasi dalam mendidik masyarakat, berkonsepkan hiburan, berbentuk keagamaan di samping takzira yang lebih semangat dan bertenaga. Penganjuran musim ketiga ini dilihat sesuai dengan senario kehidupan masyarakat Islam hari ini yang menjurus kepada penyampaian yang lebih santai, ringkas dan padat serta menepati citarasa tetamu yang hadir. Ahli Dewan Undangan Negeri Bongawan, Datu Haji Muhammad Alamin berkata, pembaharuan tersebut merupakan pendekatan positif untuk mendampingi golongan muda, menjayakan program berbentuk keagamaan yang sesuai dengan jiwa mereka. Tambahnya program ini juga mengajak generasi muda untuk menghayati, mensyukuri dan memanfaatkan sebaik-baiknya ganjaran dan nikmat berlipat ganda di bulan Ramadan. Beliau berucap dalam program Marhaban Ya Ramadan musim ketiga di dataran Kimanis Papar. Turut hadir Menteri Luar Negara Datuk Seri Panglima Anifah Aman program berkenaan juga diserikan dengan tazkirah daripada pendakwah-pendakwah tempatan, persembahan marhaban dan nasyid serta persembahan daripada Dato' Ramli Sarip. Baiklah saudara, sekian berita dari Sabah Petang ini. Kita kembali kepada Taufik di Angkasa Puri. Silakan.